Pri, laganan. Hai. Haa, habis nyawa kan? S1. Tak, tak, tak. Lah, where are you? What the heck? Kenapa turun? Aduh, lah. Dua orang tu boleh kill kot. Dang it, man. Jangan tinggalkan saya. Lama, tembak tak kena. Lah, kenapa Riva tu? Rik, kenapa tak kejar Rik? Last hit tu! Saya pun tak cakap tadi, sorry. Sebab tadi diorang dua last hit. Saya pun dah tunggu juga kita punya Rik Riva ni. Nak push. Diorang tiga orang low tadi, saya dapat kill seorang. Jom. Ignore je Moga tu. Kalau dia haha lah, baru boleh right click kat dia lah. Ya, saya pergi ni, Ustaz. Tolong, tolong, tolong. Dia ha-ha-ha ni. Omboi. Lari, lari, keluar, lari, keluar. Kau ada dalam tu lama sangat. Tak, memang nak tarik dia lah. Ya Allah, dalam banyak-banyak tu. Lajunya lembu lah, Ana. Ni punya besar Diva tu tak nak tidur. Saya pergi high ground. Ada Zen. Nasib baik bro. Alah, terjatuh pula. Moga ni tu. Dia haha. Nice. Eh, dah. Dia jangan atas, dia atas. Push Riri, push Riri. Go, go, go. Okay. Moga datang dah. Kita bantai je dia. Dia haha, back lu. Dia haha. Allahuakbar. Sorang saya dia. Solo alti. Oh, ya Allah, ramainya tiga orang belakang ni, Rik. Belakang, biar belakang tu, Rik. Kanan, belakang, kanan, belakang. What the? Tak apa, tak apa. Boleh, boleh, boleh. No time to waste. Aduh, saya lima kali dah mati ni. Orang cari saya je dulu. Lah. Tak ada orang, tak ada orang. Tunggu lah. Ya, bagi aku kuras dulu. Ah, sakit lah eh. Tu, tu, S1. Tahu, dia dapat heal dah. Allah, dapat sleep. My god. Aduh, bok keluar lah. Tak nak pergi high ground lah. Tak boleh macam ni. Susah. Ash tu dah asyik dah. Dia dapat heal daripada Ana. Penuh nyawa terus. What the heck? Oh shit. Sekejap. Ya. Hello? Tu dia. Ya, ya. Ana mati dah.
Di ice cut tepi, ice cut tepi. Ke atas. Kiri, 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 kiri. Kira. Boleh tak? Mati lah, nice. Dah, dah, dah. Menang, menang. Jom, jom, push balik. Magang, magang. Seorang ni. Ni ni belakang ni ada orang. Jom. Dia dia push depan, push depan. Ada sniper lah. Dang it. Saya nak kena pergi high ground ni. Ada video. Ada sniper kat sini kot. Ya ha ha. Difficult video. Sniper kat atas tu tau. Rip. Nah, jangan kisah, jangan kisah. Saya dengan ni, dengan Moga. Ya ha ha ha. Korang pergi ke cara apa saya dengan Moga? Ya. Tak mati. Moga ada nano. Oh my eye. Ah, damn it. Dua-dua depan kita. Perih tak baca mati ni. Matilah. Hey guys. Ha, jangan main ni bazooka crosshair nama dia. Roh. Dapi kau kat kau. Dia ada haha. Sniper, sniper kiri. Belah kanan. Sniper, sniper di belah kanan. Headshot semua. Got it. Tak je shot. Bosan guys. Kita pakai je lah crosshair mau apa-apa pun. Kalau saya tak pakai crosshair pun sama je boleh tembak ke sama. Tak ada beza. Nak tak nak Moga tu dia berlawan dengan saya. Dapat heal pula. GG je dia. Kalau senang headshot dia badan besar. Kepala je. Dia bukan boleh survive pun. Lepas haha tu dia tak boleh buat apa lah. Okay-okay untuk Reaper Diva Roadhog. Dia ikut orang lah actually guys. Kalau ikutkan saya tak pakai crosshair pun tak apa. Contohnya kalau saya buat ni kan. Saya tak pakai boleh, tak ada masalah. It's the same. Dia sebab dia punya trick dia, jangan tengok crosshair tu. Trick dia tengok dekat tengah. See the middle of the screen. Korang nampak macam nak aim. Nampak orang lalu dekat middle of the screen ataupun tengah-tengah monitor. Tekan lah tembak. Mesti kena punya. Jangan risau. Tapi tu lah, kena praktis. Dia take a long time lah nak praktis, bukan sehari dua lah. Widow macam pelik, saya tak main Widow. Sebab tu macam tak ada masalah. I don't play sniper hero. Saya main hit scan dengan apa nama, macam shot je, shot melee. Macam apa nama, Sombra. Sombra saya biasa. Biasa pun jarang main. Ya, saya tembak ni tu monkey. Monkey nak mati lah. Nasib. Alamak dia ni lah. Dia tekan pilih. Allah. Tak sempat. Come on,
Diorang ada monkey kan. Rik, Rik nak kacau boleh kacau Zenyatta lah kalau boleh. Tak apa, saya deal dengan monkey. Tapi nak kena pecah chill lah. Sakit. Mana Rik? Ada ragunan ni, immortality. Allahu Akbar. Saya kalau tak ada monkey ni, saya susah sikit ni. Saya tukar ripah, saya tukar ripah. Tak boleh aja. Dia kalau monkey saja saya tak ada masalah. Dia bila jadi masalah tu bila dia orang punya support pun tolong kan. Main je lah, Overwatch ni sekarang free je kan. Dah keluar immortality, dah keluar lah. Ramai lah. Ya Allah, ada Farah bro. Nasib baik saya tak mati. Terus-terus dia tembak bontot terus. Tembak monkey tu. Shield ni bongok lah. I need someone to help me destroy the shield regardless lah apa yang jadi. I cannot like waste my bullets just to destroy the shield. Kalau ada bubble nanti Rik tolong ni lah spam roket tu. Tak susah lah, shield ni memang kacau gila lah. Heal me. Saya masalah dia, monkey ni bubble dia je, shield bubble dia je. Itu je masalah saya. Ada dandek saya tak ada masalah. Dia dua cara, sama ada support kena masuk sekali dalam shield to heal saya ataupun someone destroy the shield. Sebab tak ada orang destroy shield tu masalah tu. Saya nak do my work. Ya Allah, dong kejar gila. Apalah, saya ada ulti, saya tukar lagi kejap lagi. Tracer ni ada aim siapa lah, saya duk tunggu juga. Tracer ni dia mati 4 je tau. Sekali ni aku main Moira lah. Okay. Wih, cepat gila. Agak ah. Ya ya. Ini saya bestin. Wei, Tracer ni buat apa wei? I need someone to help me. Aduh, teruk betul lah. Okay lah, next time make sure kita pecahkan monkey punya bubble lah. 5 minit. Please buka hit scan. Tak, Farah tu free. Sikit tu. At least boleh lah dia tukar. Nak kill Farah tu senang je sebenarnya. Tapi bila dia jadi susah sebab monkey tu cari saya. Even saya ada heal pun, saya tak dapat nak pecahkan bubble tu secepat mungkin sebelum saya mati. Korang nampak, mungkinlah orang nampak bubble daripada monkey tu nampak macam bodoh. Tapi kalau bagi saya main hero macam ni susah. I can hit shots but bila sampai monkey datang depan muka dengan bubble, saya nak hit shot macam mana? Susah kot. Someone need to help me. Sometimes benda tu simple tapi susah orang nak buat. Penat kot. Serius. Mati 14 lah. Yang Tracer ni ingatkan dia cari siapa ke apa tapi tak tahu lah. Tak nampak pun dia kill feed dekat atas tu. Dia kill Zenyatta ke siapa. Penat betul lah. Ha, pecah bubble dia. Pecah bubble dia. Buat tak tahu dia. Ha, tengok kan senang.
Ha, tengok saya dapat kill senjata dah. Nampak? Pecah bubble dia. Go go go. Pecah bubble menang. Bubble dengan apa nama? Ha. Tak susah, easy. Very common mistake happen when people just ignore tank and juga macam ada shield ke apa. Orang tak nak pecah. Like why? Just go for it, man. Pekat belakang, kat atas, kat atas belakang. Pulu, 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 push, push. Buat tak tahu, push dulu. Biarik duduk depan. Ha, nampak? Monkey mati macam tu ke? Soldier kat atas. Ada dah. Ya, kita push dia. Dia masih kat atas. Biar, biar, biar. Mati dah Ash. Ya, ya, saya pergi atas. Nah, saya dah kill semua dah kat belakang. You guys can do it. Saya dah kill dua-dua kat belakang dah. Tunggu depan sikit. Rik dulu kat point pelik tak apa. Mati lah soldier. Orang belakang kanan. Pecah, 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 pecah. Kat belakang. Ash kat belakang, Ash kat belakang. Ash mati, Ash mati. Roger kat atas. Roger mati lah. Dia dah pergi depan sikit. Rik duduk kat payload aja. Bastion, Bastion. Allah! Saya terkena headshot pula. Aduh, silap, silap. Ha ha! Aim Bastion dulu kalau boleh. Ataupun monkey. Antara dua tu. Free, ada ulti dah sikit lagi. Dua apa-apa, dua apa. Tak apa, tak apa. Backup, backup. Saya datang, datang. Ah, dua orang mati tu. Tiga orang. Soldier kat atas. Soldier kat atas, soldier kat atas. Tak apa, biar, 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 biar. Just take cover. Dia tengok, dia tak boleh buat apa. Ayah pergi jalan tak. Okay, fokus, fokus depan, fokus depan, fokus depan. On the left, on the left. Alamak, mati pula. Allah. Tak boleh lah. Dia risau hidup lagi. Tak apa. Jauh juga lah. Tak aim. Tak aim mati 16. Dia orang tak aim langsung tracer. Memang taik lah. Aduh. Tak apalah. Tak aim mati untuk team je. Tapi okey lah. At least kita dapat push. Dia ada game guys. Kita memang tak boleh nak buat apa dah. You are determined to die. Sebab kalau kita main terlalu safe, kita akan kalah. So you need someone to actually deal some damage dan push everyone back. Watch your flanks. Macam tu lah nak buat macam mana. Aduh, 36-16 saya mati. Tapi in the end kita dapat push. Keepers of the status quo. Hey there, Moira. How have you been? Busier than you, I'd assume. I missed you too. You look great, by the way. Same saccharine tone. Ya, yeah, sepatutnya Cassidy yang kena pakai baju Les Seraphim ni. Dengan berjanggut ni kan. Habis lah. Attackers incoming.
Oh, Risa. Okay, full Ash dia tau. Ash daripada main ni. Yelah, ada orang tak nampak ke tepi tu? Yang tu lawak. Ada orang. Racer on the right. Oh, sakit eh. Oh, yo, jauh gila. Mana belakang dia tau. Nanti nanti Ash kat sini tengok. Oh, dia masih kat bawah lagi kan. Ana ana. Dia turun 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 turun. Reject lah si. Reject mati dulu, support mati dulu, support mati. Dulu support mati lah. Ha ah, okey. Ada Sombra, tak tahu kat mana dia. Dua-dua support oh, mati, kita push. Nanti tengok C9 lah. Aku ada Sombra. Nombok lah si. Nak tunggu Javelin keluar dulu. Okay, Javelin keluar lah. Nak mati dah Ash. Solo saya. Allah, ada bob belak. Dia solo bob guys. Dia solo bob dekat saya guys. Memang kentut lah. Rik ada ulti, nanti boleh pakai pasang ulti. Ha, Rik dah ni. Apa? Tengok EMP dulu lah. Pasang pun tak kira takut EMP. Sekejap, sekejap. On the way, balik dulu lah. Kita paksa dia keluar EMP dulu. Allah. Damage banyaknya. Kat atas, kembali dekat atas. Allah, aduh, tak boleh lah. Baik dulu, baik dulu, baik dulu. Tak boleh buat apa lah. Ya Allah, sensitivity dia. Sombra tu sebenarnya sensitivity. Buat apa? Pening kepala tengok. Ada orang kat atas tau. Ada Ash. Weh, lah dia nampak saya lah. Dia memang ready untuk kau. Tak apa. Ada Haha. Ha, Haha pergi balik. Ash dekat atas tu tau. Ya Allah, saya mati 19 guys. Weh, Najali. Ash kat atas, tolong. Haa, dah sikit mati lah. Nah, mati mati. Muka tak ada dah. Hilang. Dah, Ana dah keluar sleep. Bob lah, mana Bob. Sombra dah. Alah, Bob anak-anu. Oh. Korang kalau nak push boleh ni. Diorang memang counter saya je bro. Like wow bro. Dua-dua siapa hati?
Haa, mati lah. Haa, dia orang cari kita lah. Jin duduk belakang, duduk heal. Tapi kita dapat dua support tu, menang tu. Oh. Ah, muka PSD gone. Jap, aku nak restart je. Aku a bit laggy lah. Okay. Keeper ping tinggi. Ya. Gila, first game pun susah. Okay, that's it for today. If you enjoyed the video, make sure to hit that subscribe and follow. Thanks for watching.